18 tahun adalah umur minimum untuk berkahwin. Tabung Kanak-kanak Pertubuhan Bangsa-Bangsa Bersatu UNICEF negaskan ia harus dilaksanakan berdasarkan undang-undang yang sesuai bagi memastikan ia tidak bercanggah dengan hak asasi manusia. Wakil UNICEF di Malaysia, Mary Ann Clark Hatting memaklumkan, kerajaan perlulah mewujudkan sistem perlindungan sosial untuk kanak-kanak yang terdedah kepada perkahwinan bawah umur agar ia tidak dilihat sebagai jalan penyelesaian bagi kes kehamilan luar nikah atau kemiskinan. It needs to be accompanied by other measures such as support to ensure that young people can finish their secondary education, sexual reproductive health education, also making communities and families aware of the adverse effects of child marriage on girl child especially. Mary Ann mengulas isu mengenai had umur untuk perkahwinan di Sabah. Mufti Sabah Datuk Bongsu Elias Aziz Jaafar sebelum ini memberi pandangan supaya had umur minimum perkahwinan tidak ditetapkan kepada 18 tahun. Katanya remaja berusia 14 tahun boleh dibenarkan berkahwin sekiranya sudah akil balik selain tertakluk kepada kes-kes tertentu. Mary Ann pada masa sama menyatakan kesediaan UNICEF membantu kerajaan negeri dalam menghadapi isu kanak-kanak tanpa dokumen. UNICEF kini dalam proses merangka senarai rekomendasi polisi bagi menangani masalah kanak-kanak tanpa kerayatan di Sabah yang dijangka akan diserahkan kepada kerajaan negeri pada pertengahan tahun depan. This is very encouraging, and the United Nations country team are conducting a study to get a better understanding of what the, because it's a complex issue, the whole undocumented, as you well know. So, and then to be able to come up with policy recommendations, as well as developing a platform for innovative solutions to address this issue. Kata Mary Ann, sekarang merupakan waktu yang tepat untuk menolong kanak-kanak yang tidak mempunyai kerayatan atau dokumen bagi memastikan mereka tidak tercicir menerima pendidikan sewajarnya.